Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Nawaina at-ta'alluma wat ta'lim wat tadhakkura wat tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wad du'a ila al huda wad da'wa ala al khair wal hatha ala at tamassuk bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih memberikan kita nikmat untuk duduk bertafakur dan bertadakur. Bertafakur, berfikir. Bertadakur, berzikir. Dua benda ini merupakan sifat orang-orang yang diberi akal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramai daripada makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala itu berzikir kepada Allah. Hatta yang tidak bernyawa juga berzikir kepada Allah. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Bertasbih, berzikir, memuji Allah semua yang ada di langit dan semua yang ada di bumi. Bahkan dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Petir, guru, halilintar juga bertasbih kepada Allah. Malaikat juga bertasbih kepada Allah. Apa sebab mereka berzikir bertasbih kepada Allah? Min khifati, karena takut akan murkanya Allah. Binatang juga berzikir kepada Allah. Ketika Allah firmankan kepada Nabi Musa, idrib bi'asakal hajar, pukullah batu ini dengan tongkat kamu. Maka dipukullah batu itu dengan tongkat sehingga terpecah kepada beberapa bahagian. Di dalam batu itu terdapat satu ekor ulat yang sedang berzikir bertasbih memuji Allah. Dengan tasbihnya, subhana man yarani wa ya'rifu makani wa yasma'u kalami wa yarzuqni wa la yansani. Maha suci Allah yang melihat saya. Maha suci Allah yang tidak lupa kepada saya. Maha suci Allah yang mendengar perkataan saya. Maha suci Allah yang mengetahui tempat tinggal saya. Maha suci Allah yang memberi rezeki kepada Allah. Semua makhluk itu berzikir kepada Allah. Tetapi tidak semua makhluk diberikan akal untuk berfikir terhadap nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada mereka. Kalau tidak, tidaklah Allah berfirman dalam Al-Quran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard wa qalu, dan mereka mengatakan, ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Al-Quranul Karim berbicara kepada kita, sesungguhnya inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, dan pada perubahan siang dan juga malam, perselisihan ganti di antara malam dan juga siang, matahari dan juga bulan, la ayatin liulil albab. Di situ ada tanda-tanda bagi orang yang bijak. Di situ ada tanda-tanda bagi orang yang pandai. Di situ ada tanda-tanda bagi orang yang menggunakan akalnya. Siapa orang yang menggunakan akalnya yang dimaksudkan oleh Allah?
sifatnya ada dua. Yang pertama, alladzina yadhkurunallah. Mereka lah orang-orang yang tidak lekang lisan mereka daripada berzikir kepada Allah. Dalam apa jua situasi, qiyaman, dalam keadaan berdiri mereka berzikir kepada Allah. Wa qu'udan, dalam keadaan duduk juga mereka berzikir kepada Allah. Wa ala junubihim, bahkan ketika dalam pembaringan pun mereka berzikir juga kepada Allah. Karena disebutkan dalam hadis, la tahassarat fil jannati min ahlil jannati illa sa'at marrat bihim fid dunya lam yadhkurullah. Tidak ada penyesalan bagi ahli syurga. Tidak ada penyesalan bagi ahli syurga kecuali satu saat yang berlalu di dunia tanpa mereka berzikir kepada Allah. Ahli syurga juga menyesal. Kalaulah ahli syurga yang menerima nikmat yang banyak itu pun menyesal, apatah lagi penyesalan ahli neraka. Tidak mampu digambarkan dengan kata-kata, yang mendapat nikmat pun menyesal, apatah lagi yang diberi azab. Jadi mereka berzikir kepada Allah dalam keadaan berdiri, duduk dan juga berbaring. Bukan sahaja mereka berzikir kepada Allah, wa yatafakkarun. Mereka menggunakan akal mereka. Karena yang membezakan di antara manusia dengan makhluk-makhluk yang lain adalah akal. Ada dua makhluk yang diberikan akal oleh Allah untuk berfikir. Selain daripada dua ini tidak diberikan akal. Yang pertama al-jin, yang kedua al-insan. Jin dan juga manusia. Karena kedua-duanya diberikan akal untuk berfikir, maka kedua-duanya diberikan taklifan, yaitu tanggung jawab untuk mengerjakan perintah Allah. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah kami jadikan jin dan juga manusia melainkan untuk beribadat kepada Allah. Karena kedua-duanya diberikan akal. Sehingga kan mulianya akal yang Allah berikan kepada dua makhluk ini, Allah sediakan satu surah yang khusus yang menceritakan tentang jin yang namanya Al-Jin, dan Allah ceritakan juga satu surah yang khusus yang berkaitan dengan manusia yang namanya surah Al-Insan. Ada surah Al-Jin, ada surah Al-Insan. Mau menunjukkan betapa mulianya dua makhluk ini karena diberikan akal oleh Allah dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain yang tidak diberikan akal. Binatang diberikan otak tapi tidak diberikan akal. Manusia diberikan hawa nafsu, binatang juga diberikan hawa nafsu, tapi tidak diberikan kepada mereka kemuliaan akal. Jadi manusia yang tidak menggunakan akal mereka untuk berfikir, seperti mana yang difirmankan oleh Allah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, mereka tidak menggunakan akal mereka untuk berfikir tentang apa yang berlaku di langit, tentang apa yang berlaku di bumi, maka akhirnya Allah menyamakan kedudukan manusia yang tinggi itu, diturunkan tarafnya sama seperti mana binatang. Dalam Al-Quran Allah berfirman, walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Kami penuhkan neraka itu. Neraka ini tidak akan pernah penuh. Allah pernah tanya kepada neraka, yauma naqulu li jahannama halim talati. Ketika hari kami bertanya kepada api neraka jahanam, halim talati, sudah penuhkah? Naqul, taqul, neraka jahanam mengatakan hal min mazid, ada lagi penambahankah? Kalau ada, mari. Tidak pernah penuh. Neraka jahanam, nerakanya Allah terlalu luas dan terlalu besar, tidak pernah penuh. Sehingga kan ketika Allah tanya halim talati, sudah penuhkah kamu? Neraka mengatakan hal min mazid. Kenapa? Ada penambahan lagi. Menunjukkan luasnya neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana neraka itu ditempatkan, dipenuhkan oleh dua golongan, al-jin dan juga al-insan. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins.
Kami penuhkan Jahannam, neraka Jahannam itu dengan manusia dan juga jin. Apa sebab Allah masukkan mereka ke dalam neraka? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada akal, akal mereka tidak digunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Ada akal tapi tidak berfikir. Apa beza Anda dengan binatang? Binatang tidak diberikan akal, tidak berfikir. Kamu diberikan akal tapi tidak mahu berfikir. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada akal tapi tidak digunakan untuk memahami ayat Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka ada mata tapi mata mereka tidak digunakan untuk melihat kebesaran Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha. Mereka ada telinga, telinga mereka tidak digunakan untuk mendengar perkara-perkara yang meningkatkan keimanan mereka kepada Allah. Hujungnya tu Allah sebut ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka yang tidak menggunakan akal, tidak menggunakan mata, tidak menggunakan telinga untuk berfikir tentang Allah, ulaika kal an'am. Mereka ini sama seperti mana binatang, bal hum adall, bahkan lebih teruk lagi daripada binatang. Jadi Allah menyebutkan sifat orang yang menggunakan akalnya, wa alladzina yadhkurunallah, yaitu mereka sentiasa berzikir kepada Allah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan mereka memikirkan apa yang berlaku di langit, apa yang berlaku di bumi, dan mereka mengatakan ma khalaqta hadza batilan, ya Allah, tidaklah engkau menciptakan semuanya ini sia-sia. Tidaklah engkau menciptakan semua ini sia-sia. Kemudian mereka mengatakan apa? Ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Maha suci engkau ya Allah, selamatkanlah kami daripada azab api neraka. Jadi dia gunakan akalnya untuk apa? Untuk selamat daripada api neraka. Dia berzikir untuk apa? Untuk selamat daripada api neraka. Moga-moga kita juga diberikan oleh Allah kekuatan untuk bertafakur dan bertadzakur di dunia ini untuk selamat nanti di hari akhirat insyaallah taala. Amin Allahumma amin. Nah, sambung di pengajian kita di bab yang kelima pada menyatakan syukur. Di buka surat yang ke-80, sambungan daripada pengajian kita yang minggu lalu. Qala Syekh al-Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Minggu lalu kita menceritakan tentang makna syukur, yaitu mengembalikan nikmat yang Allah berikan kepada dia untuk taat kepada Allah. Mata digunakan untuk taat, telinga digunakan untuk taat, lisan digunakan untuk taat, maka dia termasuk dalam golongan orang yang bersyukur. Kalau dia gunakan nikmatnya itu betul pada tempatnya. Kalau dia gunakan nikmat bukan pada tempatnya, maka dia jadi kufur. Lawan bagi syukur adalah kufur, yaitu ingkar. Kufur di sini bukan setakat makna kafir, tapi juga dengan makna ingkar. Daripada perkataan kafara. Kafara ini maknanya tertutup, terhijab, terhalang. Kenapa orang kafir dinamakan kafir? Karena mereka terhalang daripada hidayahnya Allah, tertutup daripada cahayanya Allah, maka dipanggil kafir. Daripada perkataan kafaro, terhalang, tertutup. Jadi orang yang terhalang daripada mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala, sama ada dia kufur ataupun dia kafir. Kedua, lawan bagi kufur adalah syukur, lawan bagi syukur adalah kufur. Sebab itu Allah sebutkan dalam Al-Quran, wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Syukur dengan kufur. Apa contoh orang yang bersyukur? Seperti memalingkan ia akan pendengarnya. Memalingkan itu mengembalikan fungsi telinganya kepada mendengar Quran dan juga hadis dan juga ilmu yang memberi manfaat. Jadi apa sebab Allah ciptakan telinga? Tujuannya untuk kita mendengar perkara-perkara yang baik. Kalau kita masih ingat di awal-awal pengajian kitab kita dulu nih, ada bab yang menyatakan tentang telinga, ya kan?
bab yang menyatakan tentang telinga. Pengarang kitab ni beritahu fungsi telinga itu ada dua. Satu kegunaan untuk bangsa dunia, satu kegunaan untuk bangsa akhirat. Untuk bangsa dunia adalah untuk mendengar perkara-perkara sekeliling. Untuk bangsa akhirat adalah untuk mendengar Quran, mendengar hadis dan juga mendengar ilmu-ilmu yang memberi manfaat. Itu tujuan utama Allah Subhanahu wa taala menciptakan pendengaran bagi manusia. Sehingga kan kalaulah seseorang itu hanya duduk sahaja mendengar, duduk sahaja mendengar ilmu, walaupun tidak difahami apa yang disampaikan, sudah cukup untuk menggugurkan segala dosa-dosanya yang telah lalu. Dalam Al-Quran, di dalam hadis qudsi, di dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ishtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yadhkuruna Allah la yuriduna bidzalika illa wajha illa nadahum munadin minas sama an qumu maghfuran lakum faqad budilat sayyi'atikum hasanah." Mereka yang duduk di dalam majlis-majlis ilmu, tidaklah mereka keluar daripada majlis ilmu, melainkan Allah akan hapuskan dia punya dosa dan akan digantikan berapa banyak dia punya dosa itu digantikan juga dengan banyaknya pahala kebajikan. Kalau dosanya 20 tahun belum diampunkan oleh Allah, duduk dalam majlis ilmu, keluar daripada majlis ilmu, 20 tahun dosanya diampunkan, digantikan oleh Allah dengan 20 tahun pahala kebajikan secara percuma. Hanya duduk dalam majlis ilmu, hanya mendengar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum. Kata baginda Rasulullah, "Ayanzuruna ila utaqaillahi minan nar?" Mahukah aku tunjukkan kepada kamu golongan-golongan yang diisytiharkan oleh Allah bebas daripada api neraka? Sahabat kata, "Bala ya Rasulullah, tunjukkan kepada kami ya Rasulullah." Kata baginda Rasulullah, "Falyanzur ilal muta'allimina wal mustami'in." Kau lihatlah orang yang belajar agama dan mendengar perkara-perkara agama. Belajar satu golongan, mendengar satu golongan. Dan mendengar ini tidak disyaratkan untuk faham apa yang didengar. Kalau yang di hadapan ini berbicara bukan bahasanya, dia di bawah tidak memahami apa yang difahami, apa yang dikatakan oleh orang yang berbicara, itu pun termasuk di dalam hadis tersebut, walaupun tidak paham. Biasa kita kedatangan jemaah, ya kan, daripada luar negara, daripada Pakistan, daripada Arab. Sekarang kita tahu ada jemaah Qatar, ya kan, mereka berbicara dengan bahasa mereka, kita di bawah tidak paham. Ada cakap bahasa Urdu, cakap bahasa Pushto, cakap bahasa Arab, kita di bawah tidak paham. Tapi tidak mengurangkan sedikit pun fadilat kepada dirinya yang disebutkan di dalam hadis. Faham pun akan dapat benda yang sama, tidak faham pun akan dapat benda yang sama. Maka lihatlah orang yang muta'allimin wal mustami'in, mendengar perkara-perkara agama dan juga belajar perkara-perkara agama. Di dalam kitab Matla'ul Badrain wa Majma'ul Bahrain, di permulaan kitab ada satu bab namanya bab faidatun fi fadail ilmi, bab tentang kelebihan ilmu. Imam Hasan Al-Basri membawakan satu riwayat, di hari akhirat ada orang yang dilemparkan, mau dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Ketika mahu dimasukkan ke dalam neraka, maka Allah perintahkan malaikat untuk bertanya terlebih dahulu kepada orang tersebut, pernah tidak di dunia duduk dalam majlis ilmu? Kalau di dunia pernah duduk dalam majlis ilmu, bermakna dia pernah duduk dalam taman syurga di dunia. Orang yang duduk dalam taman syurga di dunia itu akan diganjarkan oleh Allah untuk duduk dalam taman syurga sebenar nanti di hari akhirat. Maka ditanya, ada tidak pernah tidak dirimu duduk dalam majlis ilmu di dunia? Dia kata, wallahi sekalipun tidak pernah. Sekalipun tidak pernah duduk dalam majlis ilmu. Umurnya 60 tahun, 70 tahun, sekalipun tidak pernah duduk dalam majlis
ilmu. Yang dia duduk majlis laghaw, majlis-majlis yang melalaikan. Ditanya soalan yang kedua, pernah tidak dia lalu sahaja, bukan duduk, lalu sahaja. Ada orang buat majlis ilmu di satu tempat, dia lalu sahaja di depan. Macam ini masjid, buat majlis ilmu, ni ada jalan raya ni, dia lalu sahaja. Tak singgah pun, lalu sahaja. Kalau ada lalu sahaja tempat majlis ilmu, berkat majlis ilmu itu kami akan masukkan engkau ke dalam syurga. Hanya dengan lalu sahaja. Pun tidak pernah juga. Lalu pun tidak pernah juga. Ditanya soalan yang ketiga, pernah tidak engkau duduk di dalam majlis makan bersama para ulama? Ya, duduk majlis ulama tidak pernah. Duduk makan satu hidangan bersama dengan orang alim, ulama itu pernah ataupun tidak? Maka kalau ada kamu duduk bersama dengan orang alim, berkat orang alim tersebut kami akan bebaskan engkau daripada neraka, selamatkan engkau daripada neraka, masukkan ke dalam syurga. Jawapannya pun tidak pernah juga. Ditanya beberapa macam soalan, jawapannya semua tidak. Akhirnya Allah perintahkan malaikat untuk ambil dia ini, masukkan ke dalam syurga. Padahal jawapannya semua tidak. Duduk dalam majlis ilmu tidak, lalu di tempat orang buat majlis ilmu tidak, makan bersama para ulama satu hidangan pun tidak. Semua tidak dia punya jawaban, tapi Allah buat keputusan untuk ambil dia ini masuk ke dalam syurga. Malaikat tanya, ya Allah, jawabannya semua tidak, jawapannya semua menjerumus ke dalam neraka, tapi kenapa engkau bawa dia masuk ke dalam syurga? Kata Allah, kerana dia mempunyai kawan, saudara, yang kawannya itu cinta kepada ilmu dan ulama. Berkat kawannya itu cinta kepada ilmu dan juga ulama, kawannya ini juga dimasukkan ke dalam syurga. Ini yang kita beritahu syafaat. Memiliki sahabat yang soleh, saudara yang soleh, saudara yang bertakwa, yang cinta kepada ilmu dan juga ulama, merupakan satu saham terbesar untuk kita nanti di hari akhirat. Kalau tidak, tidaklah Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, yang mana nanti di hari akhirat, al-akhilla. Tahu al-akhilla? Al-akhilla daripada perkataan khalil. Khalil ni maknanya kawan. Kalau dalam bahasa Arab, kawan itu diterjemahkan dengan beberapa perkataan. Diterjemahkan dengan makna sahabah, diterjemahkan dengan makna sadiq. Sadiq maknanya ya, dia punya kawan, jamaknya asdiqa. Diterjemahkan dengan makna qarib, orang yang dekat dengan kita. Diterjemahkan juga dengan makna khalil, orang yang rapat sungguh. Khalil ni orang yang rapat sungguh. Barangnya juga. Barang kawannya dia punya barang juga, maknanya sama-sama. Al-akhilla itu nama dipanggil al-akhilla, orang yang berhubungan rapat. Walaupun bukan adik-beradik, tapi rapat hubungannya. Yang rapatnya di dunia macam manapun eratnya, nanti di hari akhirat kata Allah, ba'dhuhum li ba'din aduun, akan bermusuh di antara satu dengan yang lain. Padahal di dunia rapat. Di dunia apapun dia buat, kawannya tu ada juga. Kawannya buat baik, dia buat baik. Kawannya buat jahat, dia pun buat jahat juga. Sama-sama, sama-sama naik, sama-sama turun. Geng lah kita kata, geng. Tapi rapatnya macam mana pun di dunia tidak pernah bermusuh. Nanti di hari akhirat akan bermusuh kata Allah. Illal muttaqin, kecuali persahabatan yang dibina atas dasar takwa. Kalau perhubungannya itu dibina atas dasar takwa, tidak akan bermusuh nanti di hari akhirat, bahkan akan saling tolong-menolong antara satu dengan yang lain. Akan saling memberi syafaat antara satu dengan yang lain. Maka sebab itu penting untuk mencari sahabat-sahabat yang dekat dengan Al-Quran, yang dekat dengan hadis, yang dekat dengan majlis ilmu, supaya nanti di hari akhirat mereka boleh menarik kita untuk masuk juga ke negeri akhirat di dalam syurganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dan hadis dan juga ilmu yang memberi manfaat. Jadi jelaslah di sini bahawa kalau dia kata ilmu yang memberi manfaat, bermakna ada mukhalafah. Apa mukhalafahnya? Ilmu yang tidak memberi mudarat.
Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Siapa yang tidak kenal satu nama yang masyhur, nama yang besar, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Imam Al-Ghazali rahimahullah itu ada saudara, namanya Ahmad. Dia Muhammad, saudaranya Ahmad. Kedua-duanya ini miskin. Kedua orang tua sudah tidak mampu untuk menyara kehidupan dua adik-beradik ini, maka diberikan kepada pakciknya. Pakciknya ada sedikit kemampuan untuk menyara kehidupan Imam Al-Ghazali. Menyara dari segi apa? Menyara dari segi keperluan makan dan minum. Keperluan makan dan minum. Sehingga akhirnya sampai satu tahap pakciknya pun sudah tidak mampu memberi makan dan minum kepada Al-Imam Al-Ghazali. Apa yang dibuat? Kalau tidak mampu sudah beri makan, dihantarnya anak tuh pergi madrasah. Di madrasah ada makanan kan? Ada minuman kan? Tuh dihantarnya pergi madrasah sebab mereka sudah tidak mampu untuk menyara makan dan minum. Madrasah zaman dulu ada yang berbayar, ada yang tidak berbayar. Jadi pergilah madrasah yang tidak berbayar, yang dapat kita kata apa? Tajaan penuh daripada kerajaan. Maka dia pun masuk sana. Niat utama dia masuk sana untuk apa? Bukan untuk belajar, untuk makan, untuk minum, supaya dapat meneruskan kehidupannya. Tetapi setiap hari disuapkan makanan ke dalam mulutnya, tiap hari juga disuapkan ilmu ke dalam rohnya. Makanan disuapkan, ilmu pun disuapkan. Minuman disuapkan, ilmu pun disuapkan. Tidaklah mereka naik turun tangga, melainkan setiap anak tangga itu disuapkan dengan ilmu dan juga ilmu. Ilmu saja diberikan. Akhirnya ilmunya memberi manfaat, sehingga niat asalnya untuk mendapatkan makan dan minum, tetapi berubah untuk bagaimana supaya ilmu itu boleh mengubah kehidupan mereka untuk berjaya nanti di hari akhirat. Ini ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang mendatangkan khauf, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan Imam Al-Ghazali menyebutkan al-ilmun nafi', ilmu yang memberi manfaat itu yugallir raghbataka fid dunya wa yazidu raghbataka fil akhirah, meningkatkan cinta kamu kepada kehidupan akhirat, mengurangkan cinta kamu kepada kehidupan dunia, dan meningkatkan rasa takut kamu kepada Allah, dan wa ya'rifu bi'uyubi nafsik, dan mengetahui aib kamu sendiri. Jadi fungsi ilmu itu ada beberapa. Yang pertama, takwa, rasa takutnya kepada Allah meningkat. Yang kedua, cintanya kepada negeri akhirat bertambah. Yang ketiga, cintanya kepada dunia itu berkurang. Dan yang keempat, sentiasa melihat aib diri berbanding juga melihat aib orang lain. Jadi kalau tidak ada empat sifat itu, tapi tenggelam dalam lautan ilmu, ilmunya tidak akan memberi manfaat. Walaupun dia berenang dalam lautan ilmu, tapi tidak ada empat perkara ini, ilmunya tidak memberi manfaat. Sehingga disebutkan oleh Al-Habib Abu Bakar Al-Adni, beliau mengatakan bahwa setitik hawa nafsu itu boleh merosakkan selautan ilmu. Setitik hawa nafsu boleh merosakkan lautan ilmu. Masalahnya sekarang hati kita itu ilmunya setitik. Kalau satu lautan punya ilmu itu pun boleh dirosakkan dengan setitik hawa nafsu, bagaimana pula kalau dalam hatinya hanya ada setitik sahaja ilmu? Lebih tenggelam di dalam hawa nafsu. Jadi ilmu yang memberi manfaat itu ada empat. Sebab itu juga kata baginda Rasulullah, al-ilmu ilmani, ilmu itu ada dua. Al-ilmu fi qalbi, fadzaka ilmun nafi'. Yang pertama, ilmu di dalam hati, itulah ilmu yang memberi manfaat. Wal ilmu fil lisan, dan juga ilmu di lidah sahaja. Fadzaka hujjatullah ala bani Adam, itu adalah
hujahnya Allah ke atas anak Adam nanti di hari akhirat, kenapa ilmu yang kamu belajar tidak memberi manfaat kepada kamu. Kan kita belajar nanti di padang mahsyar, la yazalu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'al an arba'. Tidak beranjak kaki orang itu di padang mahsyar melainkan akan ditanya dulu oleh Allah 4 perkara. Yang pertama, an umrihi fima afna, umur kamu kemana kamu fanakan, kemana kamu habiskan. Yang kedua, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, harta yang kamu dapat dari mana kamu dapat, kemana kamu belanjakan. Yang ketiga, ilmu, adakah kamu gunakan ilmu itu ataupun tidak. Itu pun akan ditanya. Ilmu juga mempunyai hak. Seperti mana manusia mempunyai hak, tubuh badan mempunyai hak, ilmu juga mempunyai hak ke atas setiap daripada manusia. Akan ditanya juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi pentingnya ilmu itu sehingga mengubah rasa takut manusia daripada tidak rasa takut kepada takut kepada Allah. Daripada sentiasa melihat aib kesilapan orang lain, diubah menjadi melihat kesilapan diri sendiri pula, bukan melihat kesilapan orang lain. Dan seperti memalingkan ia akan kakinya. Memalingkan mana? Mengembalikan fungsi kakinya kepada berjalan ke masjid dan kepada mengerjakan haji. Kata baginda Rasulullah, idza ra'aitumur rajula, kalau kamu melihat seorang lelaki ya'tadul masjid, berulang alik ke masjid. Mana rumah ke masjid, masjid ke rumah, dengan makna solat 5 waktu di masjid. Itu makna berulang alik ke masjid. Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjid, kalau kamu melihat seorang lelaki itu sentiasa berulang alik ke masjid, fashhadu lahu bil iman, kamu saksikanlah yang berulang alik ke masjid itu mereka orang yang beriman. Sebab Allah sebutkan dalam Al-Quran, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya hanya saja yang memakmurkan masjid Allah. Innama itu hadatul hasri, dalam bahasa Arab maknanya itu sahaja. Yang memakmurkan masjid Allah hanyalah orang yang beriman kepada Allah dan juga beriman kepada hari akhirat. Kalau kita belajar mukhalafah daripada ayat ini, kalau Allah kata yang beriman, yang memakmurkan masjid Allah hanya orang yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, bermukhalafah terbalik daripada makna ayat ini, maknanya yang tidak memakmurkan masjid Allah bermakna tidak beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Itu mukhalafah. Mukhalafah daripada makna ayat. Maka kalau kamu melihat orang lelaki itu berulang alik ke masjid, maka saksikanlah dia orang beriman. Bahkan 7 golongan juga nanti di hari akhirat yang akan diselamatkan oleh Allah, rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Yaitu lelaki-lelaki yang hati mereka sentiasa terpaut kepada masjid. Ada satu kitab namanya syarah kepada Mishkatul Masabih. Apa nama kitab ini? Lupa sudah. Yang dikarang oleh Mulla Ali Qari rahmatullahi alaih. Bismillah. Mirqatul Mafatih. Nama kitabnya Mirqatul Mafatih Syarah Mishkatul Masabih. Dalam kitab itu hadis itu disyarahkan. Apa makna qalbu hati yang muta'alliq. Yang mu'allaq ini maknanya yang bersangkut paut dengan masjid. Apa makna hati yang tersangkut dengan masjid? Jiwa yang tersangkut dengan masjid. Adakah orang yang diberi kerja setiap hari dia membersihkan masjid? Tidak. Adakah orang yang tiap malam iktikaf di masjid? Sebab masjidnya ada wifi, jadi dia datang malam itu main game di masjid. Adakah itu orang yang cinta kepada masjid? Jawabannya tidak. Kata Mulla Ali Qari rahmatullahi alaih dalam kitab Mirqatul Mafatih,
makna hati yang terpaut kepada masjid ialah orang yang ketika mendengar azan, jasad hatinya itu mendorong jasadnya untuk berjemaah di masjid. Inilah orang yang hatinya terpaut kepada masjid. Itu akan diselamatkan oleh Allah nanti di hari akhirat. Bahkan dalam hadis yang lain disebutkan man alifal masjida alifahullah. Barang siapa yang cinta kepada masjid, maka Allah juga cinta kepada dirinya. Bukan sekadar cinta. Cinta itu kan mendorong kepada perbuatan. Kalau atas nama cinta sahaja tapi cintanya tidak dibuktikan, itu cinta palsu. Kan? Cinta itu menyebabkan perbuatan yang tidak terfikir di akal manusia. Itu mana cinta? Kan banyak orang tulis lagu lautan api sanggup kurenangi. Kan? Lautan api sanggup kurenangi. Teh panas pun dia tiup. Lautan api dia mau renangi. Ya kan? Minuman panas pun dia setengah mati mau tiup. Ini kan pula lautan api dia mau renangi. Tapi ini mubalaghah. Menunjukkan mana bahasa cinta itu tinggi. Bahasa cinta itu tinggi. Coba kita tengok bahasa cintanya Allah kepada manusia. Ketika 3 makhluk yang besar meminta kepada Allah untuk menjahanamkan manusia. Langit, gunung, laut. Itu minta kepada Allah tiap-tiap hari. Bukan seminggu sekali. Langit, bumi, bulan, laut itu bukan taat Allah seminggu sekali macam kita Jumaat saja datang ke masjid. Itu tiap hari taat kepada Allah. Tiap hari berdoa juga kepada Allah. Apa doanya? Tuh. Gunung, langit, laut. Ya Rabbi, ya'dhalli an ahbita ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada khairak. Ya Rabbi, i'dhalli an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada khairak. Ya Rabbi, i'dhalli an aghriq ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada khairak. Langit minta kepada Allah, wahai Allah, izinkan aku untuk jatuhkan diriku ini hempap kepada manusia. Langit yang besar tu mau hempapkan bumi. Karena dalam bumi itu ada manusia. Sebab apa mau dihempap? Karena mereka makan rezeki daripada engkau tapi sembah selain daripada engkau. Yang kedua, gunung bercakap, ya Allah, izinkan aku untuk angkat aku punya diri ini untuk aku hempapkan kepada manusia. Sebab mereka makan rezeki daripada engkau tapi syukur selain daripada engkau. Ya Allah, izinkan aku. Laut bercakap, ya Allah, izinkan aku untuk datangkan tsunami yang besar. Laut kalau datangkan tsunami yang besar, tidakkah kita ingat sejarah peristiwa Nabi Nuh alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam, ya kan? Ketika dia membina safinah, ketika dia membina kapal yang besar, pada ketika itu bumi ditenggelami air. Bumi satu dunia ini ditenggelami air. Yang selamat hanya Nuh dan juga bala tenteranya di dalam kapal. Laut itu minta kepada Allah untuk tenggelamkan manusia. Sebab makan rezeki daripada Allah tapi tidak mau taat kepada Allah. Tengok bahasa cintanya Allah. Allah kata, "Lau khalaq da'uni wa khalqi, lau khalaqtumuhum la rahimtumuhum." Wahai langit, wahai gunung, wahai bumi, wahai apa sahaja kamu yang mahu menyakiti manusia, biarkan hambaku itu dengan urusan mereka. Kalau kamu yang ciptakan mereka, nescaya kamu pun akan cinta kepada mereka. Kamu tidak ciptakan mereka, sebab itu kamu tidak cinta kepada mereka. Aku yang cipta mereka. Oleh kerana aku cipta mereka, maka aku tidak mahu menyakiti mereka. Hanya aku sahaja yang layak untuk menyakiti mereka, tapi kamu tidak layak. Itu bahasa cintanya Allah. Mencintai manusia itu melebihi segala-galanya. Jadi cinta itu perlu pembuktian. Apa bukti Allah cinta kepada manusia? Dihalangnya gunung, dihalangnya laut, dihalangnya bumi, dihalangnya langit untuk menyakiti manusia. Jadi cinta itu perlu pembuktian, perlu kepada perbuatan.
Maka bukti cinta kepada masjid, apa makna bukti cinta kepada masjid? Datang untuk berjemaah di masjid. Jadi kakinya itu digunakan untuk berjalan ke masjid dan juga kepada mengerjakan haji. Musim haji pun sudah masuk, kan? Zulqa'dah dan juga Dzulhijjah ini musim haji. Ramai orang mengimarahkan Mekah dan juga Madinah untuk musim haji. First flight jemaah daripada Malaysia sudah sampai di Madinah. Baru tadi kan, penerbangan pertama yang menunaikan haji daripada Malaysia sudah sampai di Madinah. Itu haji. Ustaz, kami tak mampu haji lah. Tak mampu haji, amal benda lain yang pahalanya seperti mana haji. Kata baginda Rasulullah, man i'takafa yawman ibtigha'a wajhillah, barang siapa yang beriktikaf satu hari semata-mata untuk mengharapkan ridha dan juga pahala daripada Allah. Ini masuk masjid tadi ada itikaf tidak? Dan niat itikaf. Nah, kalau belum niat itikaf. Mau dapat ganjaran pahala nih. Apa dia? Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang iktikaf, man i'takafa yauman, barang siapa yang iktikaf untuk mendapatkan ridhanya Allah, seolah-olah dia itu umrataini hajjataini. Seolah-olah dia mengerjakan umrah 2 kali, haji 2 kali. Iktikaf saja. Hanya beriktikaf. Seolah-olah dapat pahala umrah 2 kali, haji 2 kali. Tapi kalau datang seruan haji, jalan. Jangan datang seruan haji, tak apa Ustaz, saya hari-hari naik haji 2 kali lagi. Mana hari-hari iktikaf? Jadi hari-hari naik haji 2 kali lagi. Pergi balik saya punya haji. Ini baru haji pergi balik nih. Iktikaf. Dan seperti memalingkan ia akan tangannya kepada memerangi kafir. Karena amalan yang paling tinggi bagi orang Islam itu adalah jihad di jalan Allah. Jihad menentang orang kafir, menumpahkan darah orang kafir. Begitu. Karena meninggikan agama Islam. Meninggikan agama Islam. Dan bahawasanya syukur itu setinggi-tinggi pangkat, setinggi-tinggi darjat, setinggi-tinggi amalan adalah syukur. Lebih tinggi ia daripada sabar. Kalau orang tanya kepada kita, antara syukur dengan sabar tu mana darjat yang lebih tinggi? Jawabnya syukur. Jawabnya syukur. Kalau ditanya kepada kita, orang miskin yang bersabar dengan orang kaya yang bersyukur, mana yang lebih tinggi? Kan? Orang miskin dia bersabar dengan kesabarannya. Orang kaya dia bersyukur dengan kesyukurannya. Dia bersyukur dengan kekayaannya. Mana yang lebih tinggi? Jawabnya orang kaya yang bersyukur. Itu lebih tinggi derajatnya daripada orang miskin yang bersabar. Nampak? Sebab orang yang miskin itu kalau diberikan kekayaan macam dia, belum tentu dia boleh bersyukur. Bukankah manusia itu yang disifatkan oleh Allah? Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahulan. Allah sebutkan sifat manusia. Apa sifat manusia itu? Zaluman jahula. Zalim, jahil. Itu 2 sifatnya. Kita panggil bodoh sombong. Sebab inna aradnal amanati 'alas samawati wal ardi wal jibali. Kami Allah telah berikan amanah kepada manusia. Bukan alang-alang punya amanah. Syariat daripada Allah diberikan kepada langit, diberikan kepada bumi, diberikan kepada gunung. Semua makhluk yang besar ini ditawarkan amanah oleh Allah. Langit yang besar, bumi juga yang besar, gunung yang kukuh, itu diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka buat? Fa'abaina ayyahmilnaha. Mereka enggan untuk mengambil amanah tersebut. Wa ashfaqna minha, dan mereka takut tidak dapat menyempurnakan amanah tersebut. Gunung ditawarkan tolak, langit ditawarkan tolak, bumi ditawarkan tolak. Siapa yang sanggup ambil amanah tersebut?
wa hamalahal insan. Manusia dengan bodoh sombongnya, egonya, ambil amanah tersebut. Innahu kana zaluman jahula. Mereka itu golongan yang zalim dan juga jahil. Itu sifat manusia. Zalim, meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Jahil, tidak mahu menggunakan akalnya untuk belajar dan juga berfikir sesuai dengan fungsi akal yang sepatutnya digunakan untuk berfikir. Jadi kita nih kalau diuji oleh Allah belum tentu mampu untuk bersabar. Kalau diuji dengan kemewahan belum tentu mampu untuk bersyukur. Sebab jahil. Dan tidak tahu menempati sesuatu itu sesuai pada tempatnya. Jadi orang kaya yang bersyukur itu lebih utama daripada orang miskin yang bersabar. Ramai banyak sudah kita baca kisah-kisah, kalau kita baca daripada kitab-kitab, daripada buku-buku juga, ramai orang yang dahulunya miskin, taat kepada Allah, diuji dengan kekayaan, akhirnya lupa kepada Allah. Ya kan? Nah, sebab orang kaya yang bersyukur itu, sifat syukur itu tinggi. Jadi bila tinggi, sukar untuk didapati. Nah, sikit lagi. Lebih tinggi ia daripada sabar, dan lebih tinggi juga daripada zuhud, dan lebih tinggi juga daripada khauf, takut kepada Allah, dan juga lainnya. Jadi semua dikalahkan oleh sifat rasa syukur. Sebab daripada rasa syukur itulah akan terbit sifat-sifat yang tadi. Kalau ada sifat-sifat yang tadi, belum tentu ada sifat syukur. Tapi kalau ada sifat syukur itu akan terbitlah sifat-sifat yang lain. Nah, ada satu raja, dia nampak ada satu orang miskin yang duduk di tepi laut, makan roti yang sangat keras. Roti keras tuh dicelupkan di laut tuh. Dicelupkan di laut, dia makan. Dia makan, dia ucapkan alhamdulillah. Dia punya alhamdulillah makan roti yang keras tuh macam makan lemcop. Enggak. Nikmatnya tuh dia dapat. Nikmat yang tersangat, padahal roti keras. Roti itu kalau lempar anjing tuh anjing mati. Kerasnya dia punya roti. Pernah jumpa roti keras? Kalau pergi Mekah Madinah insya Allah jumpa roti keras. Jadi celup 2 jam pun belum tentu lembut. Kita punya biskuit berry celup sekali tinggal di dalam, ya kan? Paksa ambil pakai sudu. Ini celup banyak kali ndak lembut tuh dia punya roti macam daging, lembut lagi daging. Kemudian dia minum juga daripada air laut tadi, bukan air asir, bukannya jus. Air laut diminum. Dia punya ucapan ekspresi alhamdulillah itu mengalahkan orang yang minumnya bermacam-macam. Raja tuh tengok lelaki tadi, dia tanya, wahai tuan, nikmat apa yang kamu dapat sampai ekspresi kamu ini luar biasa? Yang di istana saja tidak mengekspresikan syukur seperti mana kamu syukur. Tidurnya di bawah pokok saja, tapi nikmat tidurnya itu mengalahkan nikmat tidur orang yang berada di istana. Di syukurnya tuh luar biasa. Raja tanya, kenapa kamu bersyukur macam itu? Dia kata, wahai tuan raja, kalaulah Allah uji kamu dengan sesuatu penyakit yang kamu tidak boleh makan. Penyakit itu tidak boleh makan. Minum pun tidak boleh. Makan tidak boleh, minum pun tidak boleh. Dan penyakit itu akan hilang dengan kamu memberikan separuh daripada kerajaan kamu. Adakah kamu akan berikan kerajaan kamu? Dia kata, ya, saya akan berikan siapa yang sanggup tahan sakit, tidak boleh makan, tidak boleh minum. Separuh kerajaan saya ini saya akan beri semata-mata untuk sembuhkan saya punya penyakit. Dia kata, wahai tuan raja, kalau orang sudah boleh makan dan minum tapi tidak boleh keluar, berak tidak boleh, kencing pun tidak boleh, adakah kamu sanggup untuk memberi lagi separuh daripada kerajaan kamu ini untuk menyembuhkan penyakit kamu yang tidak boleh kencing dan juga berak tadi? Dia kata, ya, siapa yang sanggup tahan sakit, tahan daripada kencing, tahan daripada buang air besar? Dia kata, wahai tuan raja, seluruh kerajaan kamu ini tidak ada nilainya melebihi nikmat boleh makan dan juga boleh kencing.
boleh makan dan juga boleh kencing itu nilainya sama dengan seluruh kerajaan yang kamu miliki ini. Maka aku boleh makan, aku boleh minum, aku boleh tidur di bawah pokok yang redup, aku boleh minum daripada air lautan ini, boleh makan roti yang keras ini, boleh juga istinja, boleh juga qada hajat, buang air seperti mana biasa, apalagi nikmat yang lebih besar daripada ini. Jadi syukur itu bukan dilihat apa yang kita miliki, tapi pemberian siapa pemberian daripada siapa yang memberikan kepada kita nikmat-nikmat tersebut, yaitu Allah. Bila mana dikaitkan dengan Allah, semuanya akan menjadi besar. Kita hari ini bukannya tidak cukup. Kenapa kita kurang bersyukur? Bukan tidak cukup, tapi terlampau banyak keinginan kita sehingga tidak mampu terpenuhi oleh hawa nafsu. Terlampau banyak, akhirnya tidak bersyukur. Padahal kalau sudah boleh makan, sudah boleh minum, apalagi nikmat yang lebih besar daripada itu. Kita macam-macam kita punya keinginan, mau itu, mau ini, mau itu, akhirnya kita kata miskin tidak cukup, padahal cukup. Ya kan? Sebab hawa nafsu kita sentiasa mendorong mau dapat lebih dan lebih. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hakikat kesyukuran yang sebenarnya, dan Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al-huda wa da'wa lil khair wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma rzuqna ru'yatan nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah wa khususan fi hadhihi al-laila fi manamina. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa taala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.